Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Jam menunjukkan pukul 12.51 pagi ya. Kita buat bagi update untuk 26/5 tahun 2022. Okey, saya share screen. Okey, so hari ini market di Wall Street pun nampak macam terumbang-ambing, di mana kenaikan dan penurunan pun tak banyak, tapi wicks pun sama juga hijau. Jadi menunjukkan ketidaktentuan lah market, maknanya market tak tahu nak pergi mana lah. Pada saya waktu ni ialah waktu mana market yang tak berapa stabil eh. Sebab kita tengok dekat counter-counter yang dengan map eh. So nampak map nampak eh, map nampak macam okay, Tesla hijau hari ni 4%. So yang lain semua nampak ialah merah hijau merah hijau eh, tak ada fokus lah eh. Jadi yang nampak sekarang ni yang nampak hijau pun 1% eh, atau Tesla lah, Tesla naik 4%. Yang lain semua nampak tak banyak lah kenaikan eh. Even minyak pun sama, so kita tengok komoditi minyak. So komoditi minyak dia bergerak situ je lah. Dia tak berapa strong lagi kita pergi. Okay, gold merah. US soybean pun merah. Okay, so dari sini kita dapat jangkakan besok kemungkinan besar market dekat bursa pun macam tadi lah. Dia tak berapa, pagi-pagi nampak macam ada momentum, petang dia macam terumbang-ambing eh. Okay, so kita tengok terus ke KSCI. So KSCI satu hari one day. Okay. So KSCI nampak macam dah bocor eh. Saya cakap jujur cakap ni dah bocor support yang saya lukis kotak ni. So apa yang jadi ialah diperlukan momentum yang kuat eh untuk tembus kotak ni balik ataupun dia akan buat another low eh. Dia akan jatuh lagi. Saya abaikan ni lah, indicator eh. So dia sebenarnya jatuh, dia rebound eh, maknanya kuat, bertahan. So sebenarnya dia pernah juga rebound ke area sini. So dijangka, saya harapkan atau berjangka sini pun another ni lah, ada support lah eh. 1531 ni nampak sebenarnya dia tak berjaya tembus. Dia tembus dan jadi test, dia naik dan dia patah balik, dia buat another top. So dia tak berjaya tahan, terjatuh eh. So ini pun boleh jadi ada support. Dia perlukan kekuatan lah untuk tolak ni. Kalau tak dia akan jatuh lagi lah. Dia akan mencari area 1515 dan mencari 1500. Okay, so nak kata KSCI padu, tak padu sangat lah eh. Dia masih lagi ada pressure eh, pressure ke bawah. So untuk waktu ni kita tak sesuai lah untuk all in ataupun boleh saya katakan swing pun tak apa sesuai, tapi ada counter yang boleh swing eh, ada counter yang boleh swing kalau kita dapat cari momentumnya, dapat cari double pattern kan. Ada counter yang boleh swing, tapi kalau macam bila market bull ni kita dapatlah consider banyak counter yang akan bull. So macam ni banyak counter yang akan merah lah eh. So macam tadi pun walaupun hijau tapi market agak boring, agak hamba eh. So tengok sectoral semua pun tak apa, yang ni pun sama, dia bagi spinning okey. Buka reverse mungkin nak ni lah bawah lagi. So just tahu tepi dulu, jap saya cari pen. Okey, so transportation dia dekat box ni. Okay, tak kuat eh, tak kuat. Teknologi pun sama, tak kuat. Property sama juga. Property pun sama. Dia ada sanitizer, industrial product pun sama. Healthcare dah bocor. So saya ingat dia bertahan kat sini, tapi dia bocor lagi eh. So maknanya healthcare memang masih lagi meneruskan jatuhan lah. Okay, next dia jatuh ke mana? Sekejap, tengok. Dah tak dia buat all tu.
dah bocor. So next mungkin kat sini lah. Jauh lah. 1450. After 1475 eh. Okay. Okay, so KCI nampak makin lah masih same beza eh. Kalau nak tekan sikit sini adalah support. Okay, so nampak yang masih beza lah. So abaikan KCI, abaikan HK. So finance. Finance pun sama, macam terbocor sikit. Okay, so banyak yang bocor ini eh. Plantation cuma ada reverse atau kotak tapi tak kuat lagi, dia tak boleh makan candle semalam. So tak ada juga. Energy pun sama, return atas support. Okay, nampak macam ada tolakan eh. Dengan dia tolakan aku apa? Tolakan dekat pukul 3 eh. Pukul 3. Okay. Pukul 3 ada tolakan tapi tak kuat lah ni. Dengan harga minyak yang tak berapa gerak. So okay, energy pun rasa macam tak tepi dulu lah eh. Tapi boleh patikan lah eh. Energy rasa masuk dah, iaitu besok eh. 2.95 sektor yang boleh patikan energy. Okay, so consumer product pun sama, tak apa cantik. Construction pun sama juga. Asia, East market. Wah, memang ini nampak walaupun hijau, tapi nampak tak? Settler pun tak berapa cantik. So, memang jadi memang tak ada fokus lah eh. Ada kuantan naik tapi tak ada fokus eh. So, kita tengok kuantan-kuantan yang cemerlang ini eh. Kita berikan Top Gainer. So, sekejap. Okay. Top Gainer, tengok kuantan apa dalam Top Gainer. Oh, bos saya pasal. Tak ada ni eh. Sari lah. Punya screener eh. Sepatutnya ada bola bintang tak ada pula. Apa? So, mana yang tak sari lah tu makan saya eh. You all tapis dulu eh. So, nampak Emiko. Okay, nah. Emiko ni saya patikan. Dia memang break. Sini, malam, dia naik. Okay, Emiko cantik. Banyak pattern. Okay. Volume pun ada eh. Volume pun agak ada lah eh. Ada, volume ada. Nampak tak? Data tiba satu volume. Okay, so esok ialah pada bulan esok hari ni eh. Hari ni 2.65. Okay, Emiko kita masuk ke Bostis. Okay. Sebelum saya teruskan disclaimer eh. Yang ni hanya untuk tujuan pembelajaran eh. Untuk ulang kaji ya. So segala keputusan jual beli adalah di atas tanggungan sendiri eh. Atas risiko sendiri eh. Saya just ini hanya untuk tujuan pembelajaran saja. Tiada saran jual beli eh. Tayo eh, tayo. Okay, so asymmetric penny eh. Penny saya tak berapa nak sangat lah eh. Tak cantik. Cantik tanya tapi no lah for me. Now volume pun tak ada. So tak ada dia, support resistance dia. Semua so, nak beli tu tak lah. Okay, YB. YB ni ada volume eh. Boleh patikan YB. Okay, CFM. CFM ni dah break. Break apa dia punya pattern lah eh. Nampak dia break dia pun jatuh, dia buat apa we bottom dia naik. Okey, cuma dekat singgit ni ada resistance dia lah. So right, tadi memang tak berjaya, tak berjaya dah break. So based on volume ni, price up volume up, kemungkinan besar esok dia ada potensi lagi lah eh, untuk naik. So next tip dia ialah singgit 16 sen. CFM boleh masuk watchlist. Okay, invest.
tuan terjadi naik sikit pun dah. Dah 30% eh. Tapi dia tak jadi break sahaja eh. Tak jadi break. Dia tak jadi break. Tadi kemudian usaha naik satu lagi lah eh. SWS cap. Nampak ada momentum tapi last minute dia patah balik. So, senang pasal ni pressure dekat akhir rancangan. Okay. Pukul lepas market buka balik eh. Pukul sebelum market buka pun dah ada senang pressure eh. So, tak jatuh lah. SWS cap. Critters. Asal saya dah siap. Jason. Jason ni dah break. Jason ni dah break channel. Okay. Dah break. Dia kena masuk balik lah eh. So, tak ada video. Ikut ceiling. Tech cycle, yes. Tech cycle ni nampak cantik. Dia patah balik. So, dia reverse. So, next tip dia 52 lah. Dia tak pernah atas sikit boleh. Sini boleh. Sini boleh. Tepat dia. Sini lah. Okay, so 525. Next tip je lah. Okay, so kalau masuk pun dapat 5%. Okay, maksudnya posisi dapat 5% eh. So the cycle ni dia memang jenis ni lah. Bila naik, back up, standby lah untuk jual. Sebab dia memang bergerak-gerak di situ je eh. Untuk the cycle ni, saya rasa posisi. Memang posisi NYC. BNB. BNB ni saya nak kata banyak konten. Okay. Betul nak set TP ni apa tadi stop. So dia memang naik dan naik. Saya kata tak tadi stop lah bila dia naik kan. So sekarang ni okay. Dia dah masuk dekat area sini support je. Okay. Because dia support dia, nampak dia boleh-boleh jatuh. So dia naik, dia naik. So sekarang ni tengah cuba nak beli singgit pada sini. Kalau dia based on volume, volume tak ada. Tapi saya nampak macam boleh lah eh. Ada cubaan. Boleh patikan IPMB ni. Kalau dia break singgit 4 ni, dia akan pergi next dekat singgit 16 eh. Singgit 16. Buat juga ni. Okay, ha, IPMB ni. Okay, tapi dia break dulu eh. Kalau tak jatuh. Okay. IPMB. So, what's this? Ada volume ni. Tarik. Kena tap. Dia bersama saya macam test sebab dia nak buat tadi stop. Dia patah dia. So dia nak attack. Macam tu lah eh. Selagi dia tak break 2, 3, 3, 4 sini dia tak kuat lagi eh. Dia kita consider buat another lower high eh. Tapi kalau dia boleh break 2.4 ni kita boleh consider dia buat higher high. Okay, so dia kena break dulu yang 2.4 ni. Okay, saya nampak dia berdekat-dekat situ lagi. Ni support eh. RM2.32 ni support. So dia dekat situ je. So nampak takut lagi lah eh. Hybrid and clean. Hybrid ni kita jadi break kotak lagi. So lihat tu. SGB. Jadi kotak di channel 9 dah break. Channel 9. Soalannya dia pergi ke tak? Nampak macam tak ada momentum lagi. Tak kuat lagi eh. Tak volume dia. Volume tak ada. Tapi boleh patikan. Eh, okay, LGB sama Oslis. Nampak macam menarik juga. Cuma dia tak ready nak pergi lagi eh. Dia belum lagi. Belum kuat lagi. So, time ni, ni yang konten ni macam ni lah yang dia apa, si money take money eh. Dia memang naik sikit jatuh, naik sikit jatuh. So nampak time ni dia dah break support. So dia nak cari ni lah. 300 sen eh. So hati-hati, quarter macam ni. Quarter favorite short seller eh. ADSS. Dia orang suka quarter ni eh. So quarter ni nampak tak dia bersih sikit buat downtrend eh. So hati-hati. Padanya tak ada baik. Sebab tu dia masih SMI.
SFI ni dia naik macam ni. Sebenarnya bagi saya terlalu parabolik juga lah, walaupun tak dapat 90 darjah. Nampak macam paling belajar pun tak, dia macam 70 darjah. So hati-hati, nampak takut dia macam ni. Naik tiba dia buang, naik tiba buang. So hati-hati eh. Ini dia naik agak dahsyat juga eh, agak drastik juga kenaikan dia. So kalau kita tarik fibo, kita saja nak tengok dia punya kenaikan dia dulu. So 37 tu dia punya resistance. So kalau ikut fibo, kalau dia nak pergi lagi dia akan pergi 40% lah. So 40% ni sebenarnya pun psychological resistance. Kalau dia break mungkin dia akan pergi 40% lah. Untuk SMI. Tapi saya tak selesai lah sebab kalau ni dia naik begitu tak lihat kan. Kenapa tak lihat sangat lah. So kita abaikan beta energy. Mungkin dapat ada reversal. Pakai half candle. Boleh pakai esok. Tapi bagi saya kalau dia tak pakai candle satu ni, yang first candle ni bagi saya dia masih kita kuat lah eh. Untuk kerana ni mas SOP saya lah eh. Tapi ada orang dia half candle dah masuk dah. Ya, satu pun daripada masing-masing eh. Cara trade masing-masing. So EYS ni dia ni support dia. Dia masih berlegar-legar support. Okay, saya ada contoh isi panjang. Okay, kita boleh tengah dia. So dia kena baik tengah lana eh. Kalau saya cantik. Yang lain. Soalnya counter ni eh. Okay, tak tu. Session ni. Oh, sepanjang lah boleh. Okay, tak cantik eh. Tak cantik. So, tak cantik. Counter ni ringan. GFM. GFM ni adakah akan menambahkan kemarau downtrend dia? Okay, nampak dia downtrend. GFM ni, sebenarnya counter dia last saya check counter dia bagus eh. Okay. Apa? Sebenarnya sini ada level-level rebound dia dah eh. Tapi dia tak rebound. Dia berlegar pula. Saya bocor lagi. So saya kata Jeff ni let dulu. Tapi nampak lah dia memang dapat support tu. Dia boleh reverse. Cantik lah eh. Jeff ni boleh standby tapi nampak macam momentum tak kuat lagi. Saya masuk dalam watch list tapi menanti reverse lah eh. Menanti reverse. Nari, teknologi. Nari pun kat bawah. Dapat support. Support, eh, support. Cuma Nari ni kita kena break sini lah. Di sini eh, ni ada sistem dia. Support dia break. Then ada potensi lah eh. Transfer, upsang. Apa? Kepos ni boleh patikan, dia ada reverse, ada echo, cuma tak makan candle semalam. Cuma kalau esok kalau dia makan, dia cantik lah eh. So saya masuk dalam space. Ini, Marathon. And, Phone. So tak kuat lagi, Evergroup. Bukannya setakat segi 4 pun dia tu. Okay. So dia kena dia bagi saya cantik kalau dia sini sampai balik lah. Cuma dia tak tahu bila pergi eh, apa group. Berhenti, no, tak berhenti. Lei Hong. Lei Hong ni pun tak gerak-gerak. Tak transit. Cantik. Tapi dia break, dia break pattern ni. Tapi dia patah balik. So tak valid eh, tak valid. Dia kena break balik. Okay, so cantik ni, cantik ni. Okay. Saya tunggu dia break eh, saya tahu, saya tak lah. Saya kalau ada lagi, tak boleh lupa. Okay.
pesel kecil dah sampai pada apa selalu di bersamamu. Nanti dia nanti dia nanti bawah lagi. So it's safe. Safe dia kena break. Okay, dia sini boleh menerima eh. So sensor. So banyak SCP tu eh. Oh khas. CAD. Di sama nak buat itu tapi tak buat lagi. Okay. Sama kita beri 5-5 ni beri 5-5 ni cantik. Ya, dia balik bocor ni, support ni. Kalau naik dia jatuh, dia naik kan. Jadi dia bocor, takut kalau kita ambil kat sini, dia jadi jatuh. So, kita tunggu dia break sini, balik retest ni pun sama. Okay, so 5-5 ni kena di retest dulu. Kena bocor, dia kena bocor dan kena mas, kena tembus dulu eh. So, this. Okay, on a paper. Ni, apa lagi ni? Kata K plus S Y N pun tahu ni apa pun dia macam gelegar itu eh kalau kawan jalan dia tak jalan okay, so biarlah kita ni sama boleh break saya tak ingat sikit lah kesempis ni dia kena berjalan jalan tu eh. FSBM. Maksudnya itu nak backup. Dia boleh lega dekat support. Okay. FSBM boleh perhatikan. Nampak macam dia kuat lagi dekat support. Okay. Saya masuk watch this. Cintong. Lalu. Lalu. Ini sebenarnya kena break dia 3-5 eh. Okay, kita dapat double break cantik ni dia buat dia boleh test ya jatuh lagi so dia kena break sini dulu dia kena break 3-5 atau 3-4 break dengan volume dengan volume eh okay, so duduk tika masuk dalam area box ni okay. Tak boleh kat bottom boleh tapi tak tahu bila pula kontris tu. Okay, yang lain ESP je. ESP ni patikan eh. Tapi dia dah bolos support ni. Dia kena break 4.0 pun cantik. ESP ni boleh patikan. ESP tu cat dia ESP ARN SSC mereka ada KIN KIN ni tahan cantik boleh pastikan KIN ni sebenarnya dia bagi dia kecil je mungkin sebab macam timbal ni tak apa ok so yang lain FN watai watai so saya nampak yang tu je lah yang dia tak banyak komersi saya ni tak apa tak market tadi boring okay. Tak boring lah market dia tak apa meriah okay, tengok tak apa yang tadi reversal yang ke proses saya kena support tapi dia mungkin akan jatuh sini lah selama setengah dulu. Pada bridge ni memang jatuh lagi lah. Ataupun dia reverse balik bawah-bawah alam eh. Tapi boleh masuk posisi lain, menanti reversal balik. Tak reversal eh. Check Falco. Di video ni kita ni eh. Video ni kita. Adjusted eh.
Okay, so apa? Okay. Saipa ni memang jatuh tak ingat. Tak ingat ni, tak tahu lantai mana eh. Lagi teruk jatuh daripada hari tu tahun apa, PKP dulu eh, jatuh. Okay, so jangan dekatlah kaunter ni, jangan kerja tinggi. So, cari kaunter-kaunter yang ubek kat atas nanti eh. Okay. Bayar pun. Lebih cantik. Kita jaya korek support lagi. Okay, so toyo pun ni cantik lah. Lama rest. Masa dia kan. Ini kan sangat ni. Ini Bonia. Bonia tu dia apa. Disikat. Apa lagi disikat ni? Dia tak makan candle Marmar Wuzul ni. Okay. Okay, masuk hospice. That's good. Oh, ada tak terakan. Menarik, masuk hospice. Okay, Milak. Milak jatuh dekat ni. Lebih kata macam mana kan? Okay, lebih penting kan? Aku dia bagi 3 macro ni hati-hati. MSP cinti. Kita tamu boleh mereka. Okay. Eta. Tadi sangat sampai UV. UV cantik dapat sampai kat sini. Dua-dua jadi first. Apa ni support sebelum ni? Tempat support tu ni, tempat support ni. Okay, so dia masih berhentikan JOB, hang-on. Hang-on pun sama, dia tak ada penolakan. Tarik, service, open-end. Pun sama, ngam-ngam dekat support di test, naik balik. Service, SPM. Juga cantik ni ada kotak. Okay, tarik-tarik. Service. Ini. Escape press. Dah pergi KB. KB tu sikit lagi eh. Di sini di test kampus ini. Di sini eh. Tapi kalau di ribu nanti lah. Kelly. Kelly. Kata apa sangat. Sony. Sony pun okey. Nanti kita akan pending eh, tunggu masa nak breakout. So, service. KUP. Kacak ni. Kata-kata yang kena guna government. JLC. Okay, tak ada apa. Jensen. Bersama nak kita support. Okay. So, fine. Bila masuk dari kotak. Tak ada kotak eh, nampak. Jadi untuk jadi break, kita dah support tu. Masuk bis. Okay, di Apollo, breakfast night. Okay, tak ada. Apollo nak. Apollo cantik, tapi cantik macam ni. Okay, so maksudnya yang tu dia buat untuk malam ni. Tapi nampak macam besok mungkin ada momentum sekejap lah. Lepas tu dia mungkin ada slow. Sebab besok hari Khamis, usul dah hari Jumaat. Okay, so esok lagi dah, hari ni Khamis, esok lagi Jumaat eh. So nasihat saya, kalau tak nampak apa-apa, kita jangan paksa diri eh. Kita kalau tak ada apa-apa, pergi ke tepi je. Okay, pergilah jalan-jalan ke taman je eh. Jangan paksa diri. Sebab bila market tengah ke bawah, bila kita ada counter yang naik atas, itu yang kadang-kadang momentum tak ada. Okay. Dia market merah, atau market yang boring je tadi, momentum tak ada. Momentum tak ada, counter dia naik tapi dia patah balik. Itu yang bahaya. Okay, so tu je untuk malam ni. InsyaAllah kalau ada rezeki esok, kita akan berpuan lagi lah. Okay. So nasihat saya, hati-hati di pasaran dan apa yang kita bincangkan di sini hanyalah untuk pembelajaran saja. Eh.
tiada sarana jual beli. So sebelum masuk wajib buat trading plan dan tahu di mana risk anda eh. Okay, so wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi.